Terima kasih ya. Mulai kecil lah. Jetinya di belakang sana, di Kuala Sungai. Jadi kalau ikut sejarahnya, jeti itu daripada dulu lagi dah ada ni. Cuma banjir dua kali rosak teruk. Dan akhirnya semua orang tahu apa itu AADQ, Agensi Anti Dadah Kebangsaan. Okey, semua orang tahu bahawa AADQ ni dia untuk merawat penagih dadah, betul tak? Okey, saya dari tahun 2006 tu dia. Jadi bila ada sukarelawannya dapat membantu AADQ untuk bekerjasama daripada grup tu. Berat. Kanak berat. Berat. Kanak berat. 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 Berat.